Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Adam H. Bandar Salam, wartawan cilik 5 on Studio. Hari ini, saya... Adam. Maaf, hari ini, saya bawakan... Kenapa, Adam? Apa dia? Wah! Ha, cantik kan? Hari ini, saya bawakan khas liputan penjurian pertandingan kibar dan gemilang sempena Hari Kemerdekaan dan Hari Malaysia pada tahun 2024 Anjuran Perbadanan Putrajaya. Arca Muzium Negara telah dipilih sebagai replika merdeka sempena pertandingan pada tahun ini. Seperti yang anda dapat lihat, reka bentuk arka ini sangat realistik dan terperinci. Cikgu Artini, mengapa Muzium Negara dipilih sebagai replika? Saya memilih Muzium Negara kerana muzium merupakan antara wadah utama pembentukan jati diri dan perpaduan masyarakat. Melalui koleksi yang terdapat di dalam muzium, kita dapat mengetahui tentang sejarah awal tanah Melayu sehingga Malaysia mencapai kemerdekaan. Hasilnya memang cantik. Hebat cikgu-cikgu kita. Selain itu, pelbagai sudut disediakan seperti sudut infografik dan sudut informasi. Ahli TV PSS 5 pun pernah ada lah. Saudari telah selesai ke pembentangan? Belum lagi. Masih menunggu juri untuk sampai. Apa perasaan saudari? Gugur tapi excited juga pada masa yang sama. Moga dipermudahkan urusan saudari. Sedapnya bau. Saudari Alia, boleh tak senaraikan semua makanan kat sini? Boleh. Okey, jadi dekat sini kita ada dodol, maroko, kuih bulan, onde-onde, lado, halwa dan pelbagai lagi. Sudut yang terakhir ialah sudut tontonan yang memaparkan aktiviti-aktiviti yang berlangsung sepanjang bulan kemerdekaan dan Hari Malaysia. Secara ringkas, apakah kriteria yang Puan gunakan untuk menilai replika-replika yang dihasilkan? Untuk kita punya kriteria pemakahan pada hari ini ialah kita akan tengok replika ni adakah digunakan bahan-bahan kita semula. Dan ianya perlulah relate dengan kita punya tema iaitu jiwa merdeka. Dan satu lagi, pemakahan juga dilihat daripada segi jumlah bendera yang dipasang di sekolah. Dan juga keunikan yang sekolah ni persembahkan untuk sambutan Hari Merdeka. Kita teruskan menyokong usaha kita dalam memelihara warisan budaya dan sejarah negara. Sekian sahaja liputan daripada saya, Muhammad Adam Aish bin Nur Salam, Wartawan Cilik 5 on Studio. Merdeka!